Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudari, sahabat-sahabat yang saya kasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya kita berada pada fasa 10 malam terakhir Ramadan dan kita sudah pun hanya tinggal kurang lebih 7 hari sebelum Ramadan berlalu pergi. Dan siri audio Hijraat Allah Sayang ini juga sedang menuju ke penghujung siarannya, dan kita ada lebih kurang 7 hari berbaki ini. Itu mengingatkan saya kepada Nabi SAW pernah bersabda dalam satu hadis yang sahih. Nabi SAW menyebut, iltamisuha fil ashril awakhir, carilah malam Al-Qadar ini, malam yang lebih baik dari 1000 bulan ini, pada 10 malam yang terakhir. Fa'in ajaza ahadukum aw dha'ufa, kalau dalam kalangan kamu ada yang lemah, ada yang dah rasa malas, dah down, Nabi SAW kata, fala yughlibanna an sab'il bawaqi, jangan biarkan diri kamu terkalahkan pada 7 yang terakhir. Maksudnya kita mungkin nampak 3 hari yang pertama daripada 10 hari terakhir Ramadan ni mungkin kita dah slack dah, terlepas, tak buat yang sebaiknya, mungkin tak bangun pun solat, mungkin tak buat apa-apa aktiviti tambahan pun bersempena dengan malam-malam terakhir Ramadan. Tapi Nabi pesan, kalau kamu lemah, kamu rasa ajaz, letih, tapi jangan biarkan diri kamu terkalahkan pada 7 hari yang terakhir. Dan kita Alhamdulillah betul-betul berada di pintu nak masuk ke 7 hari yang terakhir. Dan hari ini kita akan menyebut tentang sesuatu yang berkaitan dengan malaikat. Dan kerana apa? Malam Al-Qadar ini pun adalah malam yang sebenarnya luar biasa, kerana tatanazzalul malaikatu warruh. Allah Subhanahu wa taala kata, para malaikat semua yang ada di langit, 7 petala langit ni, seluas mana kita pun tak mampu nak membayangkan dan mengukurnya, semua malaikat itu akan turun, termasuklah Jibril alaihissalam akan buat special appearance, yang hanya turun ketika menyampaikan wahyu kepada para nabi. Jibril pernah sampaikan wahyu kepada 124,000 orang nabi. Dan selepas kewafatan Nabi SAW, tidak ada lagi wahyu yang diturunkan ke bumi, tapi Jibril AS akan turun sekali setahun, iaitu pada malam Al-Qadar, Lailatul Qadar. Dan kalau kita dapat kita dapat beribadah pada malam Al-Qadar itu, bayangkan kita beribadah dan diperhatikan dan didoakan dan dipuji oleh malaikat Jibril AS dan semua para malaikat. Dan satu hadis Nabi SAW pernah menyebut, inna rabbaka yuhibbul hamd, sesungguhnya Tuhan kamu sangat suka, sangat sayang kepada alhamd, pujian dan ucapan syukur. Alhamdulillah, Alhamdulillah ni ada 2, satu puji dan syukur. Satu, kita memuji Allah, yang kedua kita ucap terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kedua-dua itu terangkum dalam kalimah Alhamdulillah. Dan suatu hari Abu Dhar meriwayatkan kepada kita, hadis ini riwayat Imam Muslim. Abu Dhar kata, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul kalami afdal, wahai Rasulullah, apakah kalimat yang paling baik ataupun zikir yang paling baik? Nabi SAW sebut, qala mastafallahu lil malaikatihi, apa yang telah Allah pilih untuk para malaikatnya. Apakah kalimat itu? Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi wa bihamdihi, ucapan tasbih maha suci Allah Subhanahu wa taala dan segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya rasa ramai yang juga pernah dengar satu lagi hadis ni yang secara eksplisit menyebut 2 kalimah yang paling disayangi, disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini ada orang yang nasyidkan lagi, iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, hadis yang kuat daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Nabi SAW kata, kalimatani khafifatani 'alal lisani, ada 2 kalimat yang ringan di lisan, tetapi thaqilatani fil mizan, dia sangat berat di atas timbangan. Habibatani ilar rahman, dan dia sangat disukai, disayangi oleh Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang ini, iaitu Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Segala puji, maha suci Allah dan segala puji baginya, maha suci Allah yang maha agung, Subhanallahil azim. Jadi kita selalulah baca ni, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah
azim, dan ini adalah dua kalimat, ucapan, ungkapan, zikir, tasbih yang paling disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi SAW pernah juga ditanya oleh para sahabat, dan Nabi SAW menjawab, ataupun Nabi SAW memberitahu, ahabbul kalami ilallah, ucapan, ungkapan, sebutan, zikir yang paling disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala arba'. Nabi sebut ada 4. Ingat ni, ada 4. Ingat ni, Nabi SAW kata subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ada 4, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nabi SAW sebut kemudian, la yadurruka bi ayyihinna bada'at, ataupun bada'ta, tidak mudarat bagi kamu, tidak salah bagi kamu untuk mula dengan mana-mana nama. Tak perlu ikut susunan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar pun boleh je sebut alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, wala ilaha illallah, whichever order, macam mana pun susunan dia. Ini adalah 4 kalimah yang paling Allah Subhanahu Wa Taala sayang, dan ini sangat penting ni untuk kita jadikan dia satu tuturan ataupun ungkapan yang sering kita sebutkan di lidah, dan ia ringan sebenarnya pada lidah. Kadang-kadang tengah drive, kita mungkin tengah tunggu giliran dekat klinik, atau tengah tunggu giliran dekat pejabat-pejabat kerajaan, atau di mana-mana lah kita sedang duduk bersahaja tak buat apa, kita cuba hadirkan dalam perasaan kita ingatan kepada Allah, dan kita sebut subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Dan Nabi SAW sebut dalam satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nabi kata sebut 4 kalimat ni, ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams, lebih aku suka daripada semua yang terkena sinaran matahari di atas muka bumi ni. Nah, maksudnya dunia dan segala isinya, segala nikmat dan keindahan yang ada ni, lebih Nabi SAW suka 4 kalimah ini daripada dunia dan segala isinya. Dan satu lagi hadis yang menarik, sebab bila sebut tentang tahmid, tasbih, ini satu bab yang sangat kaya dengan pesan-pesan Nabi SAW. Sangat banyak hadis-hadis Nabi SAW. Dan ada satu hadis, kita mungkin ambil beberapa lagi yang mungkin ringkas, ada beberapa yang panjang juga, yang mana Nabi SAW sebut, ma'alal ardi rajulun yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwata illa billah illa kuffirat anhu dhunubuhu walau kanat akthara min zabadil bahr. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwata illa billah, hanya sekali diucapkan, melainkan semua dosa-dosanya dihapuskan walaupun sebanyak buih di lautan. Berapa banyak buih di lautan? Tak terhitung kan. Begitu banyak buih di lautan. Nabi SAW kata, siapa baca ni akan diampunkan semua dosanya walau sebanyak buih di lautan. Riwayat Imam Ahmad dan dihasankan oleh para ulama. Dan hadis yang terakhir, dan ini sangat berkaitan dengan siri audio Hijraat pada bulan Zulhijjah tahun-tahun yang lalu, tajuknya Legacy. Kalau tengok dekat Spotify, Apple Podcast, ataupun di Instagram, atau di YouTube, ataupun di Facebook Hijraat ni, tuan-tuan saudari boleh lihat ada satu siri yang lebih kurang 10 episod bercerita tentang kisah Nabi Ibrahim AS, dan dalam tu kita menceritakan bagaimana perjalanan Nabi SAW sampai ke langit yang ke-7 dan bertemu dengan Nabi Ibrahim AS di langit ke-7, dan Nabi Ibrahim telah tinggalkan wasiat dan pesan kepada kita semua. Nabi SAW sebut dalam hadis ini, Nabi kata, laqitu Ibrahim lailata usriya bi, pada malam aku melakukan Isra, faqala ya Muhammad aqri ummataka minni salam. Ya Allah, Nabi Ibrahim kata, wahai Muhammad, kirim salam kepada umat kau daripada aku salam, wa akhbirhum annal jannata tayyibatut turbah azbatul ma. Nabi SAW dipesankan oleh Nabi Ibrahim, pesan kepada kita ni, pesan ni sampai kepada kita ni. Apakah pesannya? Beritahu kepada umatmu yang syurga ini debunya harum dan airnya segar, dan wa annaha qi'an, dan di syurga terdapat ataupun tanahnya adalah datar, dan tanamannya, kebun-kebun kita ini disuburkan di syurga, ghiras wa anna ghirasaha, dan apakah yang menyuburkan tanaman dan kebun-kebun kita di syurga ni? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah.
kita sudah pun mendapat pesan ini daripada Nabi Ibrahim AS, disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jawab salam Nabi Ibrahim AS. Waalaikumsalam ya Ibrahim. Setiap kali kita salat, kita menyampaikan salam kepada Nabi Muhammad dan juga Nabi Ibrahim AS. Dan kita diajarkan untuk membaca kalimat-kalimat ini. Dalam rangkumannya ada 4 yang utama: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yang pertama, tasbih ni maksudnya menyucikan Allah dari segala kekurangan yang tidak layak baginya. Tahmid pula segala puji dan syukur, menetapkan segala kesempurnaan pada nama, sifat dan perbuatannya yang mulia. Dan apa pula maksud la ilaha illallah? La ilaha illallah adalah perbuatan kita ikhlaskan, bersihkan dan tauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala daripada sebarang sembahan lain, daripada sebarang bentuk kesyirikan. Dan Allahu Akbar adalah kita menetapkan keagungan ataupun kebesaran Allah, dan tidak ada apapun keagungan dan kebesaran yang melebihi kebesarannya Subhanahu Wa Ta'ala. Dan 4 kalimat ini yang utama tadi kita ucapkan bukan hanya pada lisan, tapi renungkan maknanya dalam hati kita, sanubari kita. Semoga dia jadi satu zikir yang terus membasahi lidah kita dan jiwa kita sepanjang hari, khususnya dalam hari-hari terakhir, khususnya dalam 7 hari terakhir daripada Ramadan yang Nabi pesan, jangan kamu lemah, jangan kamu terkalahkan. Sebelum mengakhiri episod hari ini, saya ingin mengajak saudara-saudari, sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang saya kasih sekalian yang mengikuti Hijraat, mungkin sejak 5 tahun, sejak awal dulu dengan siri Nabi Adam AS, kemudian dengan siri dekat, siri tentang doa-doa daripada Quran dan hadis-hadis Nabi SAW, kemudian siri Wahai Tuhan yang ada 2 season, 2 Ramadan, melengkapkan mempelajari nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang paling indah. Seterusnya ada siri Legacy tentang Nabi Ibrahim AS, dan yang terkini siri Allah Sayang yang kita bawakan sepanjang Ramadan ini. Saya ingin mengajak saudara-saudari untuk pertimbangkan memberikan sumbangan infak untuk operasi Hijraat, di mana kami gunakan sumbangan anda untuk perbelanjaan subscription software dan juga platform yang membolehkan semua siri-siri ini terus kekal di platform Spotify, Apple Podcast, Google Podcast dan platform-platform yang lain. Dan moga-moga dengan sumbangan anda, satu, kita dapat pahala yang lebih baik daripada 1000 bulan pada malam-malam terakhir Ramadan ini, dan seterusnya itu dikira sebagai sedekah jariah dan juga ilmu yang bermanfaat yang kita ajarkan, di mana alhamdulillah siri Hijrah ini didengari daripada seluruh dunia, daripada pelbagai benua, alhamdulillah. Dan dengan itu kita harap semua amal-amal itu dikira sebagai amal saleh yang akan menjemput rahmat kasih sayang Allah, seterusnya memberikan kita tempat tertinggi di syurga Allah Subhanahu Wa Taala, syurga Firdaus yang tertinggi insya-Allah. Jadi saya sangat hargai sokongan, dukungan dan sumbangan anda semua. Kita jumpa lagi insya-Allah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.